Hi guys, welcome back to the Gen AI Aduh. Saya tahu saya tak akan reject. Okay, jadi so kita sekarang ni kita buat konten dalam misi menyelamat abang dekat Seri Kembangan. Konten kita gaduh sikit hari ni, Ejen. Sebenarnya konten kita ni kita nak pergi buat mencari untuk hari ni. Abang stand location kemauan? Okay. Abang stand location. Abang dekat mana tak tahu. Motor dia bocor guys. Konten kita hari ni sebenarnya nak pergi buat mencari dengan Mak. Lepas tu jadilah konten kita menyelamat abang. Ni abang adik-adik ada. Aziz pun dah ada kat sana untuk pergi ambil abah letak atas kereta. Motor dia bocor. Dia keluar jalan-jalan dengan Aziz tadi. Jadi kita hari ni kita akan buat misi menyelamat. Misi menyelamat. Jadi jom kita tengok kat mana abah tersadar sekarang ni. Jadi jom. Sebenarnya tadi saya tengah siap setup nak buat ni. Saya baru tidur, saya letih. Mamai lagi ni. Depan sana mesti je buat Seri Kembangan kan. Seri Kembangan ke dekat mana saya tak tahu lah. Jauh jugalah abah pergi tu. 12 minit. Ambil lah biru kan muka abah tunggu dulu. Dah lah lagi nak hujang eh. Tengok kereta berjujuk. Masa-masa ni juga abah nak tubik derak je. Lagi wallet abah. Guys, nanti kalau korang nak pasang spoiler, korang boleh pasang ikut dia. Nampak tak? Tu spoiler. Kau selamat spoiler dia. Ada jok pun. Panjang lagi ni. Adik tahu apa-apa macam adik? Tak. Adik ikut. Adik boleh hakat tau. Kan adik pegang kamera kan kau? Pegang adik. Adik pegang kamera? Jam. Go. Ijai. Laju. Cocok yang kau masuk. Abuh tunggu lama dah tu. Dah lah lama tu duduk tak bilik tu nak boleh ke Ijah. Minggu ni Ijah tak bilik tu sahaja. Okay, ni on the way dah ni. Apa dah ni? Mana abuh? Hidup yak dia di belah kanan. Cari. Mana abuh ni? Tahu. Tahu dia? Tahu. Dia pun tahu. Adik akak mutut. Rasanya di depan tu rasa. Rasanya lah. Apa eh? Si Kembangan tolong Si Kembangan. Tak ujian ni Si Kembangan. Traffic light be nice, traffic light. Tutup. Ada. Tutup. Makan lori tu nak borak. Makan lori tu, siapa dia di situ tu? Doni. Doni ngamah. Ada misi bantuan guys, misi bantuan ada orang mari dah. Terbaik. Kita ada misi bantuan, ada bantuan daripada Doni dengan Amma. Iman ni mungkin nak kita halik malam ni kot. Sekejap lagi kita akan soal siasat abah. Macam mana abah boleh bocor tayar sini? Tayar baru je tukar. Nombor tukar. Baru tukar tayar. Kenapa boleh bocor? Tengok soal siasat abah ni. Dia pergi berlumba mana? Aziz bawa Y, abah bawa Z. Tak tahu mana menang. Kau fikir-fikir lah mana menang untuk aku. Tunggu abah. Hero-hero abah sampai dah ni. On the way. Go. Laju. U-turn lah. U-turn. On the way guys, sabar. Sikit lagi. Misi kita ni, misi kita ni. Misi penting. You've arrived at your destination. Sapa dah kita? Misi menyelamat. Adik. Adik,
kedai, kita kena prepare dulu. Ha? Mak abang yang kat atas. Jom, jom, jom. Kita pergi kedai dulu. Cari kedai motor. Kereta tayar. Okey, jadi motor selamat mendarat. Oh, atas. Atas kereta. Abuh kau ni aku dia boleh bocor. Jagi kita ambil kita yang abuh kat rumah. Kita sekarang ni on the way cari kedai beki tayar dulu. Tayar payuh. Kosong-kosong tak tahulah. Sebab kita duduk kawasan lain. Kita tengok dulu ada kedok. Buka kedok nama kedai. Kalau tak pisang kita. Mari jom. Okay guys. Ha. Tadi dengan kereta kan. Kita balik dengan motor pula. Motor tak boleh beki hari ni. Bocor juga. Baik esok kita tutup. Sebab malam ni kita orang ada semayang hajat. Semayang hajat. Helmet abang. Okay, kita dah sampai ke rumah guys. Okay guys. Kita ambil statement daripada abang. Macam mana mutu tu boleh bocor. Jom kita dengar abang royak kan ni. Abang royak abang. Mana mutu boleh bocor abang? Mula tengah sedap-sedap lapau bunyi belakang sekali. Ai bocor benda langgar ni pusing-pusing. Abah duduk mana time tu boh? Masih tu dekat mana? Traffic light. Ai belum lagi, belum sampai dekat traffic light. Sampai kat traffic light abah pun tokak motor. Turun kaki. Apa pula motor aku jadi rendah. Ha, kata ke jalan ni sengit. Dok, jalan sikit ya. Kulu. Aziz lapau ni depan ada memang dia. Cik pala Aziz hari. Nasib baiklah. Bukan laju tadi tu. Belum ya. No. Kenapalah mu je bocor sini lagi mau daripada nanti nak balik bahaya. Adik mah belaka dah tu bocor hari ni. Oh, bahaya wah. Nasib baiklah bocor awal. Hari nak bocor. Apa besar kat batu yang tengok pijak tu. Batu kalau nak ojak skru tak apa setara tu. Tak batu-batu tajam. Mujur, mujur slow. Okey, jadi ni kita rasa boleh tengok konten Fira eh. Fira masuk malam ni, mi kari. Mi kari. Tapi mak tu nak potong lada ni, takut Fira ni Fira tengok kemar rumah. Jadi tak ada nak potong. Okey. Miri punya pasal ni. Ris, Ris. Ni semua kerja Ris eh. Lau Ris. Kalau tak sedap siap. Kalau ni kan bodoh sedap siap. Satu Ris nanti boleh dia radio ni. Ngidang, ngidang. Adi suka selok dah dia ajak mi kari. Okeylah guys, sampai ke sini lah konten kita pada kali ini. And kita jumpa pada next content. Kita konten spontan tiba-tiba tayang betul-betul bocor. Bye. Assalamualaikum.